Suruhanjaya Security Malaysia SC melaporkan jumlah kerugian akibat pelbagai kes penipuan menunjukkan peningkatan ketara kepada RM914 juta setakat Jun tahun ini, dengan kes penipuan dalam talian menjadi kes tertinggi. SC turut menerima 370 aduan sindiket pelaburan haram sepanjang 9 bulan pertama 2020 berbanding 317 aduan sepanjang tahun lepas. Dan jelas Pengerusi Eksekutif Suruhanjaya Security Malaysia, Datuk Syed Zaid Alba, turut direkodkan peningkatan aduan syarikat klon yang menyamar sebagai syarikat entiti berlesen. Our findings show that the promotion of such scams are commonly carried out by a social media channel, with the use of WhatsApp and Facebook being the most prevalent channels. Investors who receive offers of investment opportunities through WhatsApp messaging or Facebook channels should exercise caution. Jelasnya, pelabur boleh menggunakan pelbagai saluran yang disediakan SC dalam mengenalpasti kesahihan skim pelaburan dan status syarikat berdaftar. Beliau memberi ucap tama Virtual Investment Smart Fest 2020 dipanggilkan silap labur duit lebur.